Manager? Ya, Adam. Manager, saya nak minta cuti seminggu boleh? Seminggu ah. Company sekarang ada sikit sibuk lah. 5 hari boleh? 5 hari ah. Boleh lah. Thank you, manager. Boleh lah. Cepat keluar, cepat keluar. Eh, manager. Ivan, you buat apa lagi? Manager, saya nak minta cuti 1 minggu lah. 1 minggu lagi lah? 3 hari cukup lah. Company sekarang sibuk. 3 hari ya. Boleh, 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 pergi, pergi, cepat, cepat, keluar, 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 keluar. Eh, manager. Uy. Eh, Jason, you buat apa lagi? Eh, manager, saya nak kita cuti seminggu boleh ya? Seminggu lagi ya? Tak boleh lah, panjang sangat. Company sibuk sekarang. Tak boleh ya? Tak boleh. Wah, oh, hey dia ni. Dia letter. Ya. Yeah.